lah panjang sangat, janganlah semua kumpulan buat 10 minutes because ni tak sempat nak in 1 hour tu kita nak habiskan. Okay. So hari Ahad ni semua prepare petang macam ni juga. Kita semua akan present your games ke, okay. Present your work ke, slides ke, video ke. Okay, siapa yang buat video tu please upload dekat YouTube dulu. And then supaya senanglah nanti kalau cikgu share dekat sini nanti tak ada. Kalau upload Google Drive nanti dia akan the stuck. Okay, so bila upload kat YouTube, you can share je video tu dekat chat. Nanti semua orang boleh tengok untuk orang yang stuck tu. Okay, kita pergi question 1. What is the basic principle used in arranging the elements in the modern periodic table? Okay, siapa yang dah buat tu? Apa dia? Form of systematic classification of element in ascending order of proton numbers from left to right and from top to bottom. Okay, this is just increasing in the increasing of proton number, bukan atomic mass. Okay, atomic mass dah betul. However, macam yang cikgu selalu cakap tu, kenapa kita tak panggil sebagai atomic mass? Because, okay, atomic mass ni dia increase tak nampak trend yang, kita tak nampak trend dia. Okay, for example, hydrogen adalah 1, okay, atomic mass. And then tiba-tiba dekat helium 4, okay, and then lithium 7, beryllium 9, boron 10, 12, 14, 15. Lepas tu tengok yang last sekali tu, for example lah kata macam mana, okay, potassium 3, memanglah nampak ada yang increase by 1, ada yang increase 2, ada yang double. But kalau kita guna increasing order of proton number, okay, kita nampak dia increase semua by 1. Hydrogen 1, helium 2, okay, kat atas ni simbol dia, lithium 3, beryllium 4, okay, boron 5 until dekat organeson ni, which is 118. So the answer will be increasing number of proton ataupun increasing proton number. Okay, increasing. Kalau yang salah tu awak pun tulen ke nak cari tulis je jawapan yang betul. Guna kalau guna komputer, guna font warna lain. Okay, siapa yang buat dalam kertas tu, tulislah guna pen merah. Okay. Okay, so dia increasing proton number. So soalan ni selalunya 1 mark saja sebab dia tanya what saja. So 1 mark saja. So you kena betul lah increasing dan proton number. So 1 marks. Okay, B, the difference between period and group. The number of valence electrons will determine the position of the group and of an element, while the number of shells filled with electrons will determine the position of an element in the period. Okay. Blur terus, abang. Periods are rows that are horizontal, while groups are columns that are vertical. Okay, so dia suruh tanya je, apa beza period and group? So cakap lah. So it can be to answer. Okay, the first one adalah you state that group tu untuk apa? Group untuk kita memanjang ke bawah, kita main sebagai group vertical. Okay, group is for vertical, vertical column. Okay, while apa? Period is for horizontal. Horizontal. Punya row tu. So tapi kalau nak explain lagi panjang, you can boleh cakap group tu based on valence electron. Okay. While period tu based on apa dia? Period based on apa? Based on shell filled electron. The shells lah. Shell filled electron. So tu dia punya another answer kalau tulis yang tu. Okay, so group apa saya cakap? Group is determined based on the valence electron. So period is based on element shells. Okay. Yang tu. Alright, so fill in the blanks regarding group in the periodic table. The number of valence. Okay, valence electrons.
in an atom decides the apa? The group. The group of the group. Position. Position. The group of the group. The position of the group. Position. Position lah. Position ataupun the number. Position lah. Position. Alright. Okay, so ni dah kira. Okay, MG, electron arrangement. 282. Okay. So, number of valent electron? 2. Group? 2. Okay, two. Kalau kita tengok sini, semua dia punya valence electrons ni is equal to the number of dekat hujung ni, okay? Is equal to the number of valence electron and is equal to the group. So AL, AL berapa? TR283. So, di dalam group apa? Group 3. Kita balik dekat sini. Okay. Yes. The main group is only group 1 and 2. Okay. Yang group 3 until 12 ni, this is a transition metal. So, dia berbeza sikit. So, kita akan belajar in subtopic 4 something lah about transition metals. Okay. Yang group 13 ni, baru aluminium. So group 1, group 2 and group group 1 and group 2 and then 13 until 18 kita boleh determine dia punya valence electron based on the group number. But for group 3 until 12 tak boleh. Tapi untuk group 13 until 18 kena minus dengan 10 dia punya atas tu. Alright? So dekat sini mana dia? Okay. So remember, walaupun dia 3, it is group 13. It is group 13. So carbon berapa? 2, 4. Valence electron? 4 and group 14. Okay, semua dapat lah. Okay, siapa yang tak dapat tu boleh tanya. Siapa yang still confused tu boleh tanya cikgu. Macam mana group 14 ni? Okay, because they are 4. Bukan group 4, because 4 only 4 transition metals. Okay, nitrogen. 15. Tapi yang betul tu boleh terus tanda betul. Oksigen. 16. Six. A18 yang tak pun kita pilih sebagai apa? Noble gas. Alright, so sebab dia dah full dia punya. Apa yang dia full? Electron element. Dia punya shell. Balance electrons dia dah penuh. Okay. Alright, so ni nama dia, group 1. Group 1 nama dia alkali metal. Alkali metal. Alkaline earth metals. Transition metals. Transition metals ni nanti kita akan tengok sebab apa dia transition. Transition tu dia maksud dalam bahasa Melayu kita panggil apa? Perubahan. Lebih kurang macam perubahan lah. Dia between lah maksud dia. Dia between apa group, main group tu. It is transition metals. Okay, group 17. Halogens. Okay, nanti kita akan masuk belajar group 17 ni. Nanti ada nama dia. Ion dia sebagai halides. Okay, this is noble gas. Gas mulia. Kata apa? Inert gas. Okay, dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai gas nadir. Jadi dia tidak bertindak balas. There are no chemical reaction. Tapi ada je yang akan react. Okay, ni the period of an element is determined by the number of
shells. Shells occupied with electron. Okay, shells occupied with electron. Okay, kita tak guna rings. Okay, kita guna shells. Tapi bukan shells cengkerang. Occupied with electrons. Ataupun dalam bahasa Melayu dipanggil sebagai petala. Tujuh petala, cikgu tak tahu. Cikgu tak belajar dalam bahasa Melayu. Cikgu tak belajar bahasa Melayu. Cikgu tak belajar bahasa Melayu. Alright. Okay, ni sama juga macam tadi ni. Cuma, okay. Ni yang beza dia adalah period dia. Okay, so MG ni kita dah isi semua. So, period for MG. Tiga. Tengok dekat sini. Okay, kenapa period tiga? Because three shells occupied with electron. Yes, kita tengok. Because they have three shells. Satu, dua dan tiga. Based on that electron arrangement. So, period dia tiga. How about aluminium? Two, sebab kita cuma ada three shell ni. Satu, dua, tiga. Three shell with filled with electrons. Yes. Carbon? Carbon two. Sebab dia cuma ada dua saja. Nitrogen? Two. Two juga. Oksigen? Two. Semua. Okay, so what is the maximum shell yang boleh ada? Eight, I guess. Based on periodic table. Seven. Tujuh saja yang kita boleh ada. Tak boleh lebih lah. Kecuali kalau lah jumpa new element. Okay, new element yang lagi besar pada 118 ni. So you can get lah either eight shell. Mana dia? Okay, so kini kita dah belajar tadi tentang how to read the periodic table, period dengan dia punya row tu. So kita tengok composition of the element ni. So in the periodic table kita boleh divide that the elements into three things. Kita boleh divide into metal, logam, okay, and then kita boleh divide into non-metal. Okay, and then lastly kita boleh divide it into semi metal. So kalau dekat sini, okay, this kalau dekat periodic table ni, okay, kita akan tengoklah dia punya chart based on okay, non metal ni kalau kita tengok this is color dia punya ni lah, dia punya group ni. Okay, alkali metal semua benda ni. So kalau kita tengok dekat sini group yang dekat jadi dia tak tunjuk color. Kalau ada textbook lah, textbook page tu 75 dia akan tunjuk warna. Dia akan dividekan between metals, non-metal and semi-metal. So kalau dekat sini lithium, okay, boron, okay, sampai aluminium, germanium ni semua adalah metal. Okay, so non-metal sikit saja. Non-metal pada nitrogen, okay, phosphorus, sinilah. Okay, and then line tengah-tengah ni, it is semi-metal. Contohnya selalunya silikon, okay, germanium ni. And mostly used in, in semiconductor. Okay, sebab apa? Sebab metal can conduct lah. Metal can conduct 100%, can conduct electricity. But non-metal cannot conduct electricity. Kenapa Noh Kaisar bentuk kereta? Yeah. Okay, but semi-metal ni they have certain characteristic which is kita boleh ubah dia punya conductivity dia tu. Okay, based on dia dope kan, DOP tu, doping. Doping kan dengan elements yang lain. Contohnya silikon, kalau dia nak ubah, nak bagi jadi lagi konduktif. So dia tambahlah elemen lain. So dia lagi konduktif. That's why sekarang ni siapa yang ada nak beli laptop ke handset ke ataupun graphic card ke kat komputer kawan-kawan ke ada tak? Tengok harga dia increasing
melampau sangat sebab the supply dia berkurang. Okay, the chips tu, chip tu semiconductor tu kurang. That's why harga dia semua tu meningkat lah. Because right now everything in our life ni ada microchip. Daripada lampu, daripada apa, handset tu pun semua dah ada, okay, microchip. Vaksin tu pun microchip, dapat 5G internet, semua dapat internet laju kan. Semua dapat internet for life. Tak bayar-bayar dah internet. Semua dapat microchip yang laju. So sepatut kau dapat microchip, tak perlulah isi dekat group daily tu bila dah vaksin. Sepatut dah terus auto update je. Tapi kena isi juga. Alright, so kita pergi question 4A. What is the function of the dark line? Untuk membahagikan antara metal dengan non-metal. Yeah, to, to separate lah between metal and non-metal. Alamak, apa ni? Non-metal. Come on, jap. Okay, mark the table above for all noble gas. So yang mana? Daripada helium sampai radon. Helium sampai radon. Kamu dekat sini lah. So kalau buat ni sampai sini semua adalah noble gas. Okay, jadi lukis buatlah tegak-tegak. Okay, cikgu pakai. Kenapa radon ada dua? Kenapa radon ada dua? Kenapa radon ada dua? Ni tersilap ni. Buku ni banyak silap. So dia sama ada radon. Okay. Lepas tu xenon. Dia xenon dulu baru radon kalau tengok dekat sini. Okay, xenon dulu and then radon. So buku ni ada silap. Because this is first printing, first edition, so memang banyak silap lah buku ni. So for example ni dia dah silap. Tapi tak apalah. So you can, kalau dapat detect silap tu means you already know dah learn something lah. Because you dapat detect apa yang silap tu. Okay, so kita pergi ke number C. Chemical symbol for sodium and potassium. NaNK. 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 Nanti kalau hantar mesej kat kawan tu dia cakap banyak, so lepas ni tak perlu hantar K. Hantar potassium saja. Okay, and okay, cikgu tak cakap okay, cakap potassium. Okay. Why are the two elements mentioned in C placed in the same group? Kenapa these two elements are in the same group? Ada bilangan valence electrons. Because they have the same amount of valence electrons. Yes. Kita tulis ayat betul. Jangan tulis valence electron. Okay, apa yang valence electron tu? Sama ke? Berbeza ke? So the answer are, the answer is they have the same valence electron, which is one. Tu tambahlah. They have the same valence electron, which is one. Ataupun they have, ataupun answer yang senang juga, they have one valence electron. Macam tu, boleh juga. Okay, ni number 5. Electron arrangement for an atom of element R. Okay. Electron arrangement dia apa dia? 2.6. 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so 2.6. Okay, 2.6. Okay, period? Period berapa? Period 2. Oh, yeah. Group 16. Group 16. Okay, jangan group 16. Yeah. Bukan group 6, group 16. Okay, name two elements found in the same period as element R. Carbon and boron. Ingat, soalan ni tanya period. Okay, period. So, bukan group. So, ni soalan terik. Kena baca soalan betul-betul. So, ditanya period. In period 2. Okay, so in period 2. So, group 16 tadi, oxygen. So, it can be sama ada semua ni. Semua elemen in this period tu, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, fluorine and neon. Because they are in this same period. Okay, soalan tanya name.
Okay, name. Kena tulis nama penuh dia. Jangan tulis simbol. Sulfur. So, kena tulis nama penuh dia. Carbon ke? Yeah. Oh, carbon. Kalau yeah. tulis C, kalau tulis yeah. C, kalau tulis B, E, L, I, tak boleh. Sebab soalan tu tanya nama kan? Kalau soalan tu tanya, what are the two elements found in the same period as element R? Boleh write C and E. Boleh write dia punya simbol sebab dia tak suruh buat, dia just suruh, dia tanya apa yang ada. But this question, dia tanya namakan, you need to name the two elements tu. Okay, the same group as element R? Sulfur and oxygen. Kalau dekat sini, okay, semualah in semua elemen dalam group 16 ni, sulfur ke selenium. Okay, but the question ask for name, so you need to write the name. You kena eja nama dia. Oxygen, apa lagi? Sulfur. Okay. Okay, dah habis ni. Ada yang betul semua 100%? Oh, betul semua. Okay, don't worry. This is latihan. Okay. Expected asyik, lah. Kalau yang pengucuran tu nak hantar balik ke GC? Boleh je. Submit balik. Okay, means kerja tu adalah bukti. Dah buat kerja. So, siapa yang dah siap tu just resubmit saja. Tak perlu submit file baru. Just resubmit. Okay, but tulis, pastikan dia punya dalam tu tulislah, jawapan tulis dalam font warna merah lah. Okay, supaya cikgu tahu yang tu adalah pembetulan. Okay, okay, next kita dah habis 4.2, kita akan continue 4.3, elements in group 18. Okay, buka yang ni dulu, element in group 18. Alright, okay, semua dah buka? Dah. Okay, soalan satu ni. Cikgu tanya, soalan satu ni apa jawapan dia? Semua betul. Jawapan dia semua betul. So, tak ada jawapan. Okay, number one, because tanya yang tidak betul. This is not true regarding helium. So, helium memanglah has a low density. Kalau tak, macam mana balloon boleh terapung when we apa isi helium, okay? They exist as monoatomic gas. Means, kalau yang dijawab as HE. Dia just one saja, bukan two. Kalau diatomic gas, tu macam oksigen. Cl2, oksigen, ya, yes, dia ada dua dekat situ tu. Kalau dah okay. jawab, kalau dah jawab, padam macam mana nak buat macam mana nak buat correction tu sebab dia ada no answer, warna putih. So, warna putih dia ada no answer kat sini. So, soalan bonus. Okay, has a stable electron arrangement pun salah, pun betul lah, because they are in, helium is in group 18. Okay, in group 18. Place in group 18. So C and D tu dah betul. So there are no answer for question 1. Okay, number 2. Which of the following element are located in group 18? Helium neon. Helium and neon lah. Helium and neon. Okay, number 3. Which characteristic is similar for all elements in group 18? Exist in monoatomic gases. Yes, exist and monoatomic gas. So C, and then number 1 ni, C ni dah betul lah, B ni dah betul lah. So number 1 ni tak ada answer. Okay, the following, number 4, are the uses of inert gases except kecuali D. Yes, D. Okay, ni untuk buat ammonia. So they use ni nanti dia guna transition metal.
dia guna Fe, Fe3. Okay, ni untuk buat ammonia. Okay, number 5. Noble gases do not react with other elements because? Because they have a stable electron arrangement. Because they have a stable electron arrangement. Ini jawapan dia. Ini jawapan dia. So, that because of they have a stable electron arrangement, so they exist as monoatomic gas. Macam itulah. So, they do not react with other elements. Because already stable, so tak perlu pun orang lain nak stablekan dia. Gas can exist as, boleh happy seorang-seorang je. Tak perlu nak ada orang lain bagi dia happy. Tak stress ni duduk seorang-seorang. Duduk seorang je. Okay, number one. Structure question. Nah, ni apa dia? Group 80 elements are known as? Noble gases. Okay. Boleh ada dua tu. Okay, noble gas ataupun inert gas. And consists of apa? Helium, neon. Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. Tak tahu lah. Okay, xenon ni guna dalam lampu kereta lah selalunya. Okay, explain the inert properties of group 18. All noble gases are? Inert gas. Very messy. Inert. Bukan are inert gas, are inert. Inert tu bermaksud tidak reaktif lah. Okay, inert. Lengai. Which means they are chemically unreactive. This is because they have achieved a stable. A stable. Stable electron arrangement. For example, helium has two. Okay, tengok helium periodic table jap cukup. Okay, helium dekat sini, helium dia cuma ada 2 sahaja. Okay, 2. So, helium has 2 valence electrons. It's called a duplet. Okay, duplet. Okay, so kalau, tapi kita tak panggil twin kalau orang kan. Kalau orang beranak kembar, kita panggil dia sebagai twin. Kalau beranak 3, triplet. Panggil sebagai triplet. Okay. 8 kita panggil sebagai octet. Okay, ada noble gas have 8. It is called an octet. Alright, settle. Okay, ni kena isilah. Okay. Ni kalau dia tak bagi, ada tak cikgu bagi dia punya materials? Ada dalam material. Ada dalam materials. So kena isilah. Tapi tak perlu hafal. Okay, tak perlu hafal. That you need to know apa dia adalah when you going down the group, apa jadi to the relative atomic mass? Meningkat. Relative atomic mass ni, it is proton plus neutron. So He ni dia punya proton plus neutron adalah 4. Kemudian Ne berapa? 20. So dia nampak dia increases down the group. Okay, proton number pun increases down the group. How about the atomic radius ni? Increases. The size increases. Why the size increases? Kenapa size of sebab makin banyak share. Yes, sebab semakin banyak share lagi elektron. Okay, lagi? So apa dia semakin gemuk? Turun down the group. Banyak dia punya mass. Atomic mass tu dia semakin banyak lah. Okay. Sebab dia ada lagi banyak proton, neutron and electron. Sebenarnya elektron pun jugalah. Because electron tu determine dia punya shell. Okay, density. Disebabkan size dia menjadi lagi gemuk, apa jadi kepada ketumpatan dia?
makin tumpat. Makin bertambah lah. Okay, makin tumpat. So makin tumpat tu bermaksud dia akan tenggelam. Okay, contohnya kalau cikgu ada satu bekas botol air, I put water and oil. Apa yang akan jadi? Oil tu akan terapung. Oil akan terapung sebab dia lebih kurang tumpat daripada air. Okay, yang mana lagi? Yang mana kurang tumpat, yang mana tumpat? Air tumpat itu lebih tumpat daripada minyak. So basically, apa yang lebih tumpat akan berada di bawah. Okay. Dan apa yang kurang tumpat akan berada di atas. Dan tumpat berada di Kelantan. Yes. Okay. So kalau kita tengok dekat sini, water dia adalah macam water biasalah. Kita determine approximately dia punya density adalah 1 gram per centimeter cube. So sebab tu kalau kita tengok, if you have 250 ml of water, air mineral, you can assume dia punya berat adalah 250 gram. Okay, kalau ada 1 liter air, so dalam 1 kilo lah. Okay, number 4. Alright, kita pergi kat sini. Okay, arrange the elements in ascending order of boiling points. P, Q and R. PQR. Okay, PQR. Kenapa? Because the more electron it has, the harder it will be. In order to boil. If electron increases, the boiling point also increases. Okay, because the size to increase, yeah. Okay, the size of element increase. So it needs more apa? Dia punya tarikan more between atoms tu semakin lagi kuat. Semakin kuat. So dia apa? Because dia lawan balik the atomic, kita tengok because the atomic size increases. Okay, the atomic size increases going down the group. Okay, going down the group. Okay, and then so what happened? The more powerful attraction force between the atoms, which means the more heat energy is required to overcome this force. Okay, so more apa the attraction force between atoms so jadi stronger sebab dia jadi lagi besar. Okay, so attraction force. Remember dia punya apa, kalau zarah tu kan semakin banyak besar zarah tu dia lagi susah lah kalau dia kita nak jarakkan dia. Okay, dia macam remember tak yang kita belajar apa partikel, kita ada kotak macam ni. Okay, imagine kalau size dia kecil-kecil macam ni je. Okay, partikel tu. Okay, maksudnya jarak dia jauh lah, senang lah dia nak bebas. What happen if you have satu kotak ni and then dia punya ni besar. Ini small energy lah. Okay, because the particle tu semakin besar. So the attraction force between. Then atoms become so. So di selalunya soalan ni adalah dalam 3 ke 4 markah lah. Soalan yang selalunya 3 markah lah between atoms. Become stronger. Plus, okay, more energy. Needed to overcome the force. Siapa masuk ni? Siapa masuk tadi? This is the punya reason. So satu markah untuk PQR yang betul. Okay, satu markah untuk atomic size increases going down the group, 1 marks. So attraction force between 4 atom become stronger and thirst ni. So selalunya is either 1 mark ataupun 2 mark lah for this. So the answer for this question adalah the marks for this question adalah 3 to 4 marks. Okay, these 3 elements are chemically unreactive. Why?
Because the valence shell is fully filled with electrons. Alright, so the answer adalah based on valence shell tu. And then apa lagi? Electron. So the answer jadi adalah they achieve a stable electron arrangement. They achieve a stable electron arrangement, which is octet. Okay, so bolehlah explain what is a stable electron arrangement. Okay, when the shell is fully occupied atau with electrons, fully occupied maksudnya the valence shell tu dah fully occupied with electrons, dah penuh. Valence shells is electrons. So apa apa yang akan jadi when they have when the valence shell tu is fully occupied with electrons? They won't share. They won't neither share, donate or take electrons from other elements. Yes. So, they won't share. They won't share. They tak akan share lah. Buat apa nak share? Dia dah penuh kan? Dia dah cukup duit. Dia tak perlu nak share dengan orang. Dia kedekut. They won't share. Okay. Donates. Tak perlu nak derma pun. Or gains. Ataupun receive electron. Sebab dia dah cukup semua benda tu. Okay, ni kita nak buat padanan. Alright. Helium untuk apa? Helium is used in airships and weather balloons. Okay, and airships. Okay, argon. Used to fill a bulb. Used to fill a bulb. Okay, so kalau bulb ni bulb apa? Bulb yang lampu warna kuning tu. Okay, yang ada kita panggil apa tu? Wire tu. Oh. Between wire tu yang apa tu Thomas Edison buat tu. Thomas Edison kan Nikola Tesla. Yang buat bab tak tahulah siapa. Tuan saya. Ada that person lah. Okay. Nikola Tesla. Okay, neon. Neon. Digunakan dalam lampu iklan dan tiup televisi. Lampu warna-warni tu. Tapi bukan. Tapi kalau siapa pergi kedai Tom Yum tu. Siapa yang suka makan tom yum tu, pergi kedai tom yum yang nampak lampu warna hijau apa benda tu. Tu tak guna neon pun. Yang tu dia just beli apa? LED. Plastik kan, letak je warna kat situ. So tak guna lampu neon. Kalau pergi tengok kedai tom yum kan, lama tak pergi kedai tom yum. Kata abis nak makan apa abis? Aduh. Siapa? Ni lah, buat order makanan ni, cikgu ada kawan lah yang, siapa yang Kedah faham lah awak leh. Siapa yang bukan Kedah tak faham lah. Okay, lebih kedai makan kan. Lepas tu orang tu datang nak order. Orang tu tanya, makan apa tak tahu. Lepas tu orang tu bukan orang Kedah kan. Dia tak tahu lah nak makan apa. So dia tanya lah. Kalau orang Kedah dia akan cakap, benda belakang tu dia akan ada tak tahu lah banyak. Macam nama apa tak tahu. Nama tak tahu lah. So dia ambil order lah. Makan apa tak tahu. Pasal dia nak ambil order tapi dia tak tahu nak makan apa. Aduh. Siapa yang luar kedai tu mungkin lampak pick up lah. Alright, radon. Radon is used in radon. Dia kata dalam kerawat kasut. Cancer ke photographic flash lamps. Cancer treatment. Okay, krypton. Used to fill photographic flash lamp. Kryptonite used untuk apa? Superman. Yes. Superman. Alah kryptonite. Okay, so Superman. Okay, siapa dah siapa dapat betul semua? Ada tak? Ada. Alright, before kita end our class, ada satu lagi quizzes, 3 questions only. Three. Three questions only. Yes.
Yo. Mana dia? Wah, great question. Wah. Bukan 33. Eh? Tiga saja. Tiga je? Yes. Wah. Bukan pokok. Tree. Tree, tree lah. Tree pokok. Lah. Oh, tree pokok. Saya mahu. Okay, tadi pasal makanan. Ni pasal apa pula? Ni pasal makanan lagi. Alright. Pasal negara tentang Tom Yum. Tom Yum pula. Okay. Okay, dah pula dah. Eh? Semua betul. Semua betul. First time semua betul. 100%. Rahsia boleh ke? Ha? Apa dia? Cik rahsia. Rahsia? Rahsia. Apa boleh? I just keep your secrets. Wow, sangat menarik. Kalau ada yang salah ni macam mana cikgu? Ada yang salah ke? Eh? Try lah buat salah. Okay, kurang. Oh yo. Semua dapat 100%. Semua dapat streak. 3 streaks. Love about school. Oh yo, nombor 3 eh. How are you feeling today? Wah, semua betul lah, hebat kan? Fui yo, kat layak ni kalau boleh tulis semua betul. Semua betul. I'm struggling. Tapi yang salah. Ada siapa? Arif salah ke Arif? Arif salah. Tengok. Tiga questions je. Yeah. Tak perlu Google answer. Satu. Siapa semua nombor satu. Ajmal dapat nombor satu. Satu. Ajmal. The best of. Ajmal. Semua dapat nombor satu. Mana nombor dua. Kamu tak jawab. Ni masuk dalam pentaksiran. Eh? Kalau masuk senang. Ya, semua satu senang lah. Punya beratus. Okay, siapa internet kalau ni guna untuk pentaksiran sampai internet slow tak dapat. Oh. Dengar tahu. Wah, hebatnya seorang macam nak kalah, macam nak salah. Nurin tu. Salah. Tak jawab pun. Salah. Aduh. Salah. Lawanya jawab salah tu. Salah. Salah. Jawab salah. Jawab salah. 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 Macam mana nak salah? Semua betul. Tak salah. Nak salah jangan jawab. Okey, dapat kosong. Nurin tu. Ah, tak aduh. Nurin tak jawab. Eh, kesaran ni off. Hai. Nampak macam struggling je. Tadi yang tu racing ke hari ni? Tak ada, tak tahu. Tutup hari ni, PVP ke? Haa, ada. Tak tahu. Haa, betul. Wah, ni Wafri dengan Nurin ni. Sabar. Sana Wafri. Wafri Aduh, Wafri habis. Nurin, less. Nurin internet. Internet problem kot. Okay, cikgu end kan. Semua dapat nombor satu. Kita tengok respon. Tak respon. Uyuh, semua betul. Okay, how are you feeling today? Yay, so good. Okay, siapa yang I don't know. Dua orang. I'm struggling. Dia struggling. Siapa yang struggling? Saya struggling. Kenapa struggling? Ya, struggling. Friends,
to love about school? Teacher aware, teacher and student, and learn today and every friend. Sebab cikgu, oi. Projects too many, but DKA apa DKA? Don't know. You, siapa you? Kantin, siapa belum masuk kantin? Tak nak makan lagi, ya sebab. Saya tak suka makanan kantin. Makan kantin. Saya memang tak suka makanan kantin, tak sedap. Tahu lah. Alright, okay. Would you like to share anything else with me? I like cats, okay. I like cats. Alright, cikgu suka cat. I'm stressed. Okay, stress you need to, ni lah, okay. Cikgu tahu cakap lah. So, paling tidak, oh, macam stress. So, jangan stress. So, tak boleh lah cakap macam tu. So, you need to, ni lah, okay. Talk to someone, siapa yang stress ni, okay. Cakap dengan counselor ke, or your parents ke, right? Tidak ada. Novice panjang. Well, I can draw comment or video asal. Saya betul soalan. I have nothing to share. No, mana tahu saya siapa ikan. Macam ni? Ikan bila main internet. Ada dua je pun. Okay, too many homework. Okay, unit tu ni lah kena. Tak payahlah buat. Eh, cikgu encourage. Cikgu apa kena plankan dia punya homework tu. Ha, that's why dalam Google Classroom tu akan nampak nanti dekat sini contohnya kan. Aku kan ada. Okay, dekat sini. Due today ni. Okay, kalau untuk subjek yang guna Google Classroom lah. For yang tak guna Google Classroom tu, cikgu tak sure lah. Itu kena tanya. Kena buat keep track. Okay, you need to do macam every week kan ada journal. Okay, tulis. Okay, apa kerja sekolah hari ni yang cikgu bagi? Apa yang deadline? Bila deadline dia? So, kena keep up lah. Ada buku 3-5 ke macam tu, just yang tulis hutang dalam tu. Okay, just write your kerja sekolah. Apa kerja sekolah yang kena buat? Nah, macam tu. I don't have anything else. Okay, so far no, nothing. I like chemistry teacher. Teacher is excellent. School is kind of depressed in other world. Allah. In other world kat mana? Ni ke? Multiverse lagi. Dunia apa? Hantu punya world. There's a lot of homework as well. I did that a lot of subject. Okay, so I know yang siapa ni, PDPR ni memang quite susah. So just do apa yang boleh buat. Then kalau ada masalah tu, reach out to your teacher lah. Okay, bagi tahu teacher tu, tanya teacher apa soalan yang ada. What about the other periods and group in the period table? What about the lanthanoid and actinoids? Okay, untuk lanthanoid and actinoids, they are the transition metals. Okay, they are the transition metals. Okay, but remember they are in the period, in the group 3. Because ni dia apa, just expand sahaja. Dia just expand because kalau just you include kan 50 lanthanoids and actinoids ni, the periodic table ni akan jadi too wide, akan jadi terlalu besar, so and you cannot see group ni very well. That's why they put yang AC dengan lanthanoid ni dekat period, bukan period lah, dia expandkan ke bawah because they are still period 6 and period 7. Okay, they still follow the increasing order of proton number, okay, but their period and group, they are both in group 3, okay, both are in group 3 and both are in period 6, either period 6 or period 7. So kalau dekat transition metal ni, it does not follow 3, 4, 5, 6, 7 sampai 12 ni. So for example, scandium, valence electron dia ada 2 but it just in group 3. For osmium, valence electron 2 tapi is in group 8. So dekat transition metal ni is either valence electron 2 ataupun 3 lah. Tapi kita tak guna 2 or 3 ni. Dia lain sikit. It involve energy levels yang lain. So tu dalam chapter 2 yang cikgu terlupa nak explain, ajar nanti. Okay, no, thank you for my teacher. Alright, you're welcome. Okay, so already 4:22. Okay, cikgu tak ambil extra 7 minutes. Alright, ada question before cikgu endkan our class today? Okay. No. Kalau ada question tu, terlupa macam Miza selalu terlupa nak tanya question apa, just put dekat jamboard yang